di bawah pohon asmara. Aku berjalan di bawah pohon asmara sehingga tak ku perasankanmu. Pakai baju lagi lawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat petang saya ucapkan kepada semua hadirin pada petang ini. Lebih dahulu saya harapkan diri saya dari Sekretari Siti Khalifah daripada bahagian Universiti JSKN Bukit Aman. Kepada selamatkan juga kepada yang berbahagia Datin Sri, yang berbahagia Datin Arfa yang kita raikan mewakili beberapa pegawai perkep, ahli perkep yang diraikan juga. Kepada yang berbahagia Datin, kepada semua ahli perkep dan ahli kontijen Selangor, tepukan gemuruh. Tepukan juga dan juga kontijen Negeri Sembilan. Sembilan! Sampai warga dia cemerlang pada petang ini kerana mereka sanggup mengabaikan masa terluang hari Sabtu ini untuk bersama-sama memeriahkan majlis kita. Hadirin yang saya hormati sekalian, saya lebih dahulu maklumkan bahawa saya ini bercakap memang cepat sikit. Cakap pun kadang-kadang macam berpidato. Tapi saya minta maaf, abaikan itu semua. Yang saya nak maklumkan kat sini ialah macam yang saya nyanyikan tadi kan. Sehingga saya yang paling lawa, tapi rasanya ada lelaki yang lagi lawa. Jadi saya segan nak tunjukkan diri daripada mula tadi. Sebab bila saya langkah je masuk dalam dewan ni, saya rasa, wah mungkin aku yang lawa kan. Tengok-tengok ada yang pakai Datin. Ya, saya ke Datin. Tapi saya dah dapat warning daripada tu, event stager. Kau jangan nak pandai-pandai letak nama masuk. Okey, saya faham. Kalau saya letak orang pertandingan, mungkin saya menang. Okey, mungkin tercabar ya, Tim. Untuk maklumat juga kepada semua yang hadir pada hari ini, kita sambil-sambil kita makan, saya faham. Satu reward juga lah untuk hotel kerana saya difahamkan daripada tadi bisikan-bisikan memberitahu bahawa makanan sangat sedap. Dan kita rasa macam nak makan, nak makan-makan sampai terlupa ada yang nak riot, ada yang pergi jogging. Okey, tak apa. Detox, detox. Abaikan. Jadi yang penting sekali, saya tak lupa untuk membawakan bahawa daripada awal kita masuk dalam majlis ini tadi yang memeriahkan suasana, yang memecahkan kedingitan pada petang adalah daripada La Fiesta. La Fiesta PDRM diketuai oleh S.M. Fazali, Corporal Matt, Corporal Fazli, Corporal Sunasri yang bersuara merdu macam-macam suara. Woo! Dan Lance Corporal Ridwan. Untuk maklumat juga, mereka ni bekerja semata-mata nak meraihkan kita dari Nadir. Mereka tak sempat nak makan. Tapi saya rasa macam saya rasa kenapa kita tak makan awal ni? Tapi tak apa, lepas ni boleh makan. Okey, seterusnya saya nak malingkan di sini. Daripada saya langkah kaki kat sini juga, semua mata memandang. Saya satu je, satu saya segan. Dua lagi saya rasa, oh mungkin boleh berbangga kot sebab pakai baju lawa. Tapi untuk makluman semua, baju ni saya daripada atas sampai bawah saya sewa. Murah je, RM50 kawan-kawan. RM50. Mana nak cari RM50 kat atas bawah? Okey, boleh menang. Walaupun saya orang Sarawak, ya, ni baju orang dulu. Ini adalah first time saya pakai. Jadi rasa macam sedikit jantan. Kenapa rasa? Kenapa daripada awal pakai? Okey, tak apa. Kepada kawan-kawan, rasa-rasa nyerahkan. Kalau next time ada event, saya lakukan anda semua. Tak perlulah rusin. Kita ni orang polis. Baju ni saya dapat daripada mesin polis je. Mesin polis. Next time ingat. Cuma saya pesan, kalau pandai sewa, pandai lah hantar balik. Itulah keluhan daripada mesin polis. Pada bincang tapi tak ada pulang puan. Kita sedih sebab kita orang polis kan. Okey, seterusnya tanpa saya melengahkan masa, saya juga ingin mengambil kesempatan pada petang ini mengalu-alukan jugalah kepada ha? Apa tu? Datin Sri. Yes, semalam masa saya ambil tu lah Datin Sri, dia bagi saya dua pilihan sama ada nak pakai baju seluar wanita atau pakai baju ni. Of course saya nak ambil warna hitam sebab saya kan berisi sikit, memang saya nak pakai kurus. Tapi memandangkan yang Redman tu semuanya tinggi lampai macam Rosita Cik Wan, dia cakap dia pakai merah memang cantik. Tapi saya pun rasa perkataan cantik, saya pun abaikanlah gemuk yang kurus tu. Banyak abaikan, jadi saya ambil yang ni. Tapi cantik kot. Saya maklumkan sebenarnya semalam kita buat satu majlis khas untuk yang dihormati
Siti Datuk Harisun. Tapi hari ini kita raikan pula yang berbahagia Datin Nur Alfa. Untuk makluman hadirin juga kepada khususnya kepada kogijen-kogijen yang tak mungkin, yang mungkin tak kenal apa kepada Datin Nur Alfa. Datin Nur Alfa sangat lemah lembut. Sebab apa saya kata dia sangat lemah lembut? Dua tahun lepas, saya ambil sikit masa, saya bersalin. Seterusnya, tempat keempat dipersilakan. Nombor 11. Okey, Puan Aziza. Seterusnya, tempat ketiga dimenangi oleh nombor 1. Jembaran semakin mendebar-debarkan. Kita ada dua untuk pemenang anugerah Ratu Pertandingan Tradisional. Mereka telah memperagakan busana mereka pada petang ini. Dan semestinya bukan senang untuk kita nak siap sediakan pakaian seumpama itu untuk hadir ke majlis seumpama ini bagi menepati tema-tema tertentu. Jadi saya umumkan dengan ini. Okey, macam ni eh. Yang saya umumkan nombor satu bermakna yang tak diumumkan tu nombor dua. Macam Gegar Vaganza. Minta yang nombor 8 dan nombor 5 tampil ke depan. Yang lain satu dulu. Kita umumkan yang nombor satu dulu. Okey. Yang dah dapat hadiah tadi pergi ke tepi. Sekarang ni saya nak Datin Sri bersama dengan nombor 8 dan nombor 5 saja. Okey. Siapa rasa nombor 5 angkat tangan? Okey, semestinya daripada contingent Negeri Sembilan. Support dia.
nombor berapa Puan tu? Puan, nombor tak nampak Puan? Haa, nombor 8. Siapa sokong nombor 8? Okey, daripada Jangwangi. Kejap. Eh, masa maju Puan. Minta maaf Puan eh. Sasun. Siapa rasa nak bagi saya nombor? Berbang. Bukan senang kita nak melepaskan wang tunai. Susah saya nak cari tu. Saya yang sediakan duit tu. Okey. Ya, Datin Sri. Oh, Datin Sri nak juga. Okey, tak ada masalah. Okey, wang satu. Pusingan. Satu pusingan. Okey. Yes. RM50 Datin Sri. Okey. Pemenangnya untuk Ratu Traditional. Saya minta hadirin semua berdiri bagi tepukan. Berdiri sayang, berdiri. Okey. Inilah hari yang bersejarah kepada pemenang, bukan kepada kita, kepada pemenang je sebab dia yang akan mendapat hadiah dan dipakaikan. Ha, berbara-bara. Ada lagu lagi tak? Tak ada. Ini bukan Gegar Waganza. Okey. Tempat pertama. Okey, saya umumkan. Bila saya umumkan tempat pertama menang, maksudnya yang tak diumumkan tu dapat nombor 2. Okey. Tempat pertama Ratu Tradisional sempena Majlis Persaraan Pertukaran JSJ ialah nombor 5. Kurung perak dimakotakan dengan crown. Hari ini adalah hari bersejarah untuk Puan Nora Syukir Binti Hassan kerana beliau telah berjaya menggondol hadiah Ratu Tradisional. Dimahkotakan dengan crown, dengan selempang pemenang tempat pertama. Hadiah berupa hadiah ni saya tak pasti, tapi saya rasa berilah juga barang dalam ni. Dan yang penting sekali, wang tunai. Melepaslah saya. Okay. Victoria's Secret ya, yang bagi sumbangan Victoria's Secret. Okay, tahniah Puan. Dengan itu kita persilakan ASP Aznim. Dengan itu beliau mendapat tempat kedua bagi pertandingan Ratu Tradisional. Cuma saya nak pastikan dengan Puan Mas, adakah crown tu milik terus kekal ataupun macam tahun lepas ambil balik? Tahun lepas saya dapat, tapi ambil balik. Okey, dengan itu kita persilakan jurugambar bersama dengan Datin Sri dan semua peserta akhir, final eh. Pertandingan Ratu Tradisional untuk sesi gambar sebelum turun ke pentas. Okay.
Okey, nak mic tak? Saya serahkan ni. Siapa nak ni? Positif. Okey, positif. Eh, saya bukan senang nak tengok pemenang tempat pertama kita dengan makan dan nyanyi ni. Dengan mikrofon ni.
berdiri sambil-sambil kita menyanyikan lagu. Allah selamatkan kamu yang berbahagia dan sri. Allah selamatkan kamu. Silakan yang berbahagia Datin Nuraida untuk menyampaikan hadiah daripada ahli perkhidmatan kepada yang berbahagia Datin Sri sempena belated hari lahir ya. Dengan berakhirnya acara pemotongan kek itu tadi, maka majlis kita telah selesai. Warahmatullahi wabarakatuh. Datin Nuraida seperti yang kita kenali adalah seorang yang berjiwa rakyat, murah, beramah dan senyuman manis sekali. Datin, saya harap semoga Datin sihat walafiat, dimurahkan rezeki dan semoga panjang umur serta bahagia hingga ke anak cucu. Amin. Hai, assalamualaikum. Saya SP Irosnah daripada bahagian perundangan kesihatan. Sepanjang saya bertugas bersama Yang Dihormati Senior Assistant Commissioner Wan Sasikala Dewi hampir 2 tahun, saya berpendapat beliau seorang pegawai yang sangat tegas, tapi pada masa yang sama masih menerima pandangan daripada anak buahnya, seorang yang humble, mudah didampingi dan paling saya suka, Wan Sasikala sentiasa tersenyum dalam apa jua keadaan. Saya mendoakan semoga Yang Dihormati Wan Sasikala Dewi terus maju dalam kejaya dan berbahagia di samping keluarga. Terima kasih Puan. Assalamualaikum Puan Raisa. Hai, apa khabar? Semoga Puan sentiasa sihat. Untuk menerangkan tentang Puan Raisa ni, sebenarnya banyak yang boleh diterangkan, tetapi satu je yang saya rasa semua orang setuju, Puan Raisa ni adalah seorang yang penuh dengan sifat keibuan, lembut, maklumlah perempuan Melayu terakhir gitu. Saya banyak belajar tentang selok-belok pekerjaan daripada Puan Raisa dan sentiasa membimbing dan memberi galakan untuk kita meningkatkan lagi prestasi kerja, terutamanya dalam bab-bab mengendalikan event-event untuk JSJL terutama. Terima kasih Puan. Saya dah kena getah dia. Sekarang ni saya pula event manager. Walau bagaimanapun, saya berterima kasih kepada Puan dan kami di TDAB akan cuba meneruskan bab kata musim kelestarian PPAB dalam mengendalikan hal-hal berkaitan event. Saya ucapkan selamat bertugas kembali ke Johor Bahru dan semoga Puan sentiasa tabah dengan dugaan yang mendatangi. Saya percaya dugaan ini akan menjadikan Puan lebih kuat dan lebih bersemangat untuk menghadapi. Baik, Puan. Saya Muhammad Nabi, wakil dari staf rekonsikan ini mengucapkan banyak terima kasih kepada pada pendapat saya, Puan Hanisa seorang yang lemah lembut, baik hati, penyayang dan penuh sifat keibuan. Saya berharap semoga Puan dan keluarga akan terus ceria dan diberikan kesihatan yang baik.